InsyaAllah pagi ni kita baca suratul Baqarah mengenai ingat haji sikit lah. Kita dengar tak ingin baca lah semayah saat ni. Ayat yang ke 196 hingga seterusnya insyaAllah. 196 hingga seterusnya insyaAllah. Muka surat dalam mushaf muka 30 lah. Dalam mushaf Quran muka 30 insyaAllah. Untuk kita bersama-sama dengan para hujjah pada pagi ini, mari kita baca ayat mengenai haji insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمت بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله لا إله إلا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات
فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ يَا اللَّهُ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ الحمد لله. Dapat kita membacakan dua keratan mengenai dengan haji daripada suratul Baqarah 196-197 dan mendengarnya dengan tadabbur. Allahus Sami'ul Basir, Al-Alimul Hakim, Ar-Raufur Rahim, Al-Hayyul Qayyum, Alladhi la ilaha illahu, ialah yang sentiasa bersama kita menambah pahala, cahaya, hidayat, taufik, rahmat, barakah, iman, ilmu, amal salih, darajat yang tinggi di dunia dan di akhirat, serta sembuhan sekatan segala penyakit zahir batin daripada sekalian kita. Amin ya rabbal alamin. Mari kita tengok kursus Allah Taala terhadap para hujat. Ini yang panggil kursus ajaran Allah mengenai dengan orang wahji. Dan kita-kita semua ni diwajibkan wahji bagi orang yang tak wahji lagi, dan disunatkan bagi orang yang telah buat haji dah 5 tahun sekali kalau boleh. Nah, kalau tak ada sebab-sebab yang menghalangkan dan ada sebab-sebab yang menguasai kita, yang memberi kita kuasa untuk pergi ke Makkatul Mukarramah. Tahun ni qadarullah ma syaa fa'al, orang seluruh dunia tertahan daripada pergi kepada Makkatul Mukarramah. Qadarullah ma syaa fa'al. Alhamdulillah ala kulli hal. Dia suruh apa dia? Wa atimul hajj wal umrah lillah. Dua ibadat wajib kata setiap hamba Allah bagi yang kuasa. Orang tak kuasa tak apa. Haji dan umrah merupakan ibadah lambang kepada ummatan wahidah. Tak ada agama di dunia lain pada agama Allah sahaja yang menggambarkan ummatan wahidah. Ratus-ratus negara pergi ke sana dengan berbagai-bagai warna kulit, bahasa, tabiat dan apa dia perasaannya di bawah kesatuan haji, sama ada bahasa haji, sama ada kedudukan haji, sama ada waktu haji. Walillahilhamdulillah minnah. Al-hajj wal-umrah. Haji itu haji besar, umrah haji kecil dia panggil. Lillah, untuk Allah. Allahu Akbar. Kemuncak rukun Islam ialah haji lah. Haji ni dia mula dengan umrah dulu. Nah, haji bagi orang buat haji tamattu' mula dengan umrah. Haji qiran mula dengan umrah. Haji ifrak dia mula dengan haji selalu dah. Tak apa. Dulu ke dia tidak menjadi masalah. Semua tu kerana arhamur rahimin, sebagai tuai pada syariat Allah untuk hamba dia yang daif. Apa yang mudah Allah Ta'ala wa'wi dia mudah. Inna hazad dina yusrun. Agama ni mudah. Siapa kata agama Islam payah, orang tu orang tak kenal agama.
Dia tak kenal agama Islam lagi. Kalau dia kata agama Islam, agama payah. Orang kenal agama melalui ajaran Allah asal, sama ada Quran apa hadis. Dia terasa kata agama Allah mudah. Tengok mudah. Fa in uhsirtum famastaysara minal had. Sekiranya kamu dikepung, ditahan, dihalang daripada menyempurnakan ketika kamu sudah ihram dah lah. Siapa bakok, siapa mana ataupun maaf, siapa di judah ke, siapa di mana pakai ihram syak dah. Kamu boleh bertahallu. Tak apa, boleh. Tahallu ni makna kata keluar daripada ihram lah. Serta sembelihlah dai yang mudah didapati. Famastai saramnal had. Tak ada duit payah dak. Sembelih dai ni nampak susah payah tapi dia kait. Famastai saramnal. Ni arhamur rahim sungguh. Kita tengok tuk cut tu dalam agama ni. Nampak rahmat tu. Tiap-tiap cut dalam agama nampak rahmat tu. Famastai saramnal had. Ya. So sembelih. Kalau mudah tak payah tak sah. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Dan janganlah kamu cukur kepala kamu untuk bertahallu daripada ihram itu sebelum menatap dam itu sampai dan disembelih di tempatnya. Kan haralah. Nah, sembelih tu barulah kamu tu boleh apa dia keluar daripada haji. Atau ya kira belaka dia suruh gapo tu ya kira lalu Allah Taala. Allah, faman kana minkum marida. Allahu akbar ya anta anta arhamur rahim. Maka siapa di antara kamu yang sakit? Asal dia sakit pakaian manusia. Tuhan kira sungguh. Tuhan kira kalau mu sakit ya hamba aku. Au bihi adam min ra'sihi ataupun terdapat sesuatu yang menyakiti di kepalanya. Asalnya tak boleh nak cukur rambut. Tapi menyakit gatal ke gapo boleh cukur. Hendaklah ia membayar fidyah. Fafidyatum. Bayar fidyah min siyamin. Fidyah pun bukan sekarang takut payah nak buat. Puasa. Sadaqah. Bagi orang yang tak ada duit. Puasa. Bagi orang yang ada duit sedekah. Bagi orang yang ada duit banyak lagi ataupun nusuk. Nusuk ni mana kata sembelih dam lah. Allahu Akbar. Tengoklah siapa pandang dengan mana. La ilaha illallah. Fa'idha amintum. Apabila kamu tu amin. Daripada sekat ter, tak ada kena sekat dah boleh masuk Mekah malak. Faman tamatta'a bil umrati ilal haji. Siapa dia buat haji tamatta'. Masuk dalam haji dia tu. Famastai saramnal hadi. Haji tamatuk kena bayar fidyah. Bayar hadiu. Famastai saram juga. Masya Allah Tuhan. Nah hadiu ni makna kata hadiah kepada Baitullah lah. Masuk pergi. Nah. Faman lam yajid. Kalau tak dapat hadiu. Haji tamatuk tapi tak ada. Tak kuasa. Lam yajid. Sama ada lam yajid mafimal. Tak ada duit. Atau lam yajid tak ada menatak. Fasiyamu salatati ayyamin fil haji. Maka puasa 3 hari waktu haji. Masya Allah. Suruh puasa. Puasa. Dah ada duit puasa lah. Menggambarkan miskin. Tak ada duit kak. Bukan sekadar tak boleh semelah dah. Tak usah makan lah. Kamu tak ada duit kak. Beribadat pasal tak ada duit ya bang. Nampak puasa-puasa ni ibadat pasal orang tak ada duit. Tak ada kena beli, tak ada kena makan, tak ada kena minum. Masya Allah, dah tak boleh hadiu dah. Fasiyamu salasati ayyam. 3 hari ya, tak ada kata suruh puasa semua. Supaya nak ambil pahala puasa di Mekah. Pecah jadi orang yang tak ada duit di Mekah. Fil haji, waktu haji tu lah. Bukan waktu luar pada haji tak lah. Puasa, anak puasa masa hari tashrik tu selalu dah. Boleh bagi orang yang buat haji atau belum ada tu. Wasab'atin iza raja'tum, dan 7 hari apabila kamu kelik. Tengok yang nak rekel. Nak rekel hak duk Mekah dengan hak rumah. Hubung cerita. Mana kelik tu ada hubung kait haji dengan rumah tu.
puasa. Tak ada kata 10 hari dekat belaka tu kat tak kena makan apa kita. Arhamar Rahimin, anta Arhamar Rahimin ya Allah. Tilka asharatun kamilah. Ada hikmat gapo yang nak suruh puasa 10 hari ni? La ya'lamuha illa Allah. Itulah 10 hari yang sempurna. Masya-Allah. 10 hari kalau buat haji ni 10 belaka. Nah, 10 hari awal walayalin ashrin. Apa dah tu? 10 ni apa hikmat dia? Kata ulama suratul Kausar tu bukan ni haji 10-10 belaka, 10 ayat 10 apa. Subhanallah, apa hikmat min hadzal raqam? Ma sirru hadzal raqam la ya'lamuha illa Allah. Nah, tidak tu. Raqam 10. Haji ni raqam 10. Zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. Kalau orang duduk dalam masjid haram tak apalah. Dia tak kena wajib tamattu' tak apa sebab dia tu duduk dalam masjid haram dah. Dah tak ada kena mari luar dah. Orang tamattu' ni orang buat haji, buat umrah dalam musim haji mari luar. Adapun orang duduk dalam dah buat umrah empat kali tak apa tak bagi tamattu' lah tu. Orang duduk Mekah sama ada duk tu duk muqim atau duk sebagai muwatin tak kira dia panggil ahli Mekah tak ada royak katanya mesti kena jadi muwatin. Waktu muwatin tu orang panggil masalah dunia hari ni. Ada pun masalah di sisi Allah siapa duk Mekah ialah nah la ilaha illallah duk mesti tak ada kuasa nak klik dalam arti kata bukan musafir dan sebagainya. Wattaqullah. Oh, dia suruh mula ya belah lah. Takut pada Allah nah, buat kerja nah, jangan buat kerja pasal mu buat sebab bah dah. Wa'lamu anna Allah syadidul iqab. Ketahuilah bahawa Allah sangat tanya seksa ya. Buat kayu menyemuk juga. Buat haji ni, Allah Ta'ala buat penyemuk. Jaga-jaga nah. Nah, Allah Ta'ala sangat syadidul iqab. Ni berat. Dah dalam arti kata ui keringanan tapi berat kalau tak uat. Kalau uat tak kena. Wa'lamu anna Allah syadidul iqab. Uat kena takut pada Allah. Jangan uat dengan keadaan kamu tu takabur Allah Ta'ala. Tinggal Allah Ta'ala. Al-hajju asyurum ma'lumat. Haji itu beberapa bulan yang sudah dimaklumkan. Termaklum. Mula pada bulan Syawal ialah dah pada puasa lalu dah haji. Syawal, Zulkaedah, Zulhijjah bulan haji. Lepas tu sebahagian pada bulan Muharram atau dah nah tiga bulan tu. Asyrul Hajj. Faman farada fihinna al-hajj. Oleh itu demikian siapa yang telah mewajib dirinya dengan niat mengerjakan ibadah haji pada bulan itu fala rafatha, maka jangan tidaklah boleh menyentuhi isteri. Rafatha ni tentu isteri sakut pak ngerti no yata tak boleh buat maksiat ngerti no yata tak boleh siapa isteri pun tak boleh menduduk suku. Masya Allah, ibadat ada ibadat pasal boleh duduk isteri, ada ibadat tak boleh duduk isteri ikut Allah Ta'ala. Nah ni ibadat tak boleh duduk isteri. Haji dengan i'tikaf tak boleh duduk isteri. Alah benda tu tak apa duduk isteri. La ilaha illallah. Menghormati Baitullahil Haram. Waktu ibadat yang ada hubung kait dengan Baitullahil Haram. Menghati merajati Baitullah dalam masjid. I'tikaf dalam masjid ke? Menghormati. Ada apa tu? Wala fusuq. Dan tidak pula fasik. Nah, wala fusuk. Tapi dia buat tak serupa fala rafatha ni. Kalau sana tu dia tak panggil la rafatha wala tubashiruhun dia panggil lah tu. Dia tak panggil la rafatha. Nah, la tubashiruhun. Bahasa tak serupa waktu. Ini nak ayat katanya luah lagi. Hubung tino yatan termasuk zina termasuk apa tempat capo asal dia dah
tempat bergisir, tempat duduk sekali, tempat bergapa. Tuhan lah punya tahu bagaimana hubungan lelaki perempuan pergi haji. Tawah pun kadang-kadang duduk bergesek, kutub gesek kan ni timbul perasaan nak rafas. Lalu tu fala rafatha. Bersih hati orang buat haji. Wala fusuq, fasik. Jangan wa maksiat, fasik ni wa maksiatlah. Wala jidal, jangan balah. Balah ni adalah penyakit dalam masalah nak bina ummatan wahidah. Dan balah gak susah ummatan wahidah. Semua ni penyakit ummatan wahidah belaka, fasik, rafath, jidal ni penyakit menghalang daripada tertegaknya ummatan wahidah. Menghalang daripada tertegaknya ummatan wahidah. Tiga perkara. Sebab tu kita kena jaga benar tiga perkara ni. Sebagai contoh ni, orang benar merang pergi haji. Lepas tu pergi atas haji pun kena bawa ni. Orang wahji dah tak boleh. Tak boleh rafatha, tak boleh fusuk, tak boleh jidal. La ilaha illallah. Maksud rafatha tak boleh ni iaitu hubungi tina yata tak boleh. Habis tak boleh. Patu suhak baik wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Allah. Takut tak khabar. Wa baik ya jina. Wa ma taf'alu min khairin. Apa yang kamu buat daripada kebaikan? Ya'lamuhu Allah. Tuhan tahu. Nah, ini nak ibu rasa dekat dengan Allah. Wa tazawwadu, bekal olehmu, berbekal olehmu. Lagi wajib bekal. Fa inna khairaz zadi taqwa, kesungguhnya sebaik-baik bekal ialah takut kepada Allah. Ya Allah, bekalan ruhi ya panggil. Lepas tu bekalan awak nasi manis, nak awak gula tu, nak awak gula ni, nak awak lepuk, nak awak dodol lah, gi bawa gi lah. Lepas tu umum, wa tazawwadu umum. Tapi dia mai kait fa inna khairaz zadi taqwa. Dan semua muda bekal, boleh baik mung, boleh kandi mung, boleh kusai mung tu, tak apa. Tapi ingat malak, hadalah kusai dada mung ni, satu sekali. Fa inna khairaz zadi taqwa. Jangan tak bekal. Ni nak ayat kata persiapan buat haji ni, kena bekal. Sebab dia kena pakai masa, pakai makanan, pakai minuman, pakai pakaian. Nak bekal pakaian. Tak boleh telanja bagai buat haji. Zaman dulu telanja. Buat ya. Alhamdulillah ni tak. Wattaquni pula dah. Tadi wattaqullah. Wattaquni. Anak. Semua tu kerana apa? Kerana kerja besing. Duduk ramai-ramai. Nya berasa nak beci mungku. Nya berasa nak balah. Nya berasa nak bersiku mungku. Ada belakang. Tempat ramai. Lalu tu yang baik dukung sendiri Allah Ta'ala. Wattaquni. Aku dukungmu ni. Aku dah jagamu ni. Takut aku ni. Allah. Masya Allah sungguh Tuhan. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah. Aina ala anna taqik. Ya Allah. Ya ulil albab. Hei orang punya hati. Dah. Tadi ulil albab ni orang yang hati ada taqwa. Nampak tak? Fa inna khairaz zadi taqwa. Jadilah dia ulil albab. Lalu dia kata ya ulil albab. Allah comel sungguh. Dia kecek tu kena belakang. Tak ada tempat nampak kata tak boleh ayat Tuhan. Alhamdulillah ni lah. Hei umat Islam, kita pakat duduk dalam dunia hari ni. Kita ada terikat dengan Baitullah. Sama ada waktu semaya, waktu haji. Allahu Akbar. Masya Allah, Masya Allah. Itulah. Hei umat Islam, apabila kita ingat kepada Allah, ingat kepada Baitullah, ingat kepada Rasul dia, ingat kepada tempat beranak Rasul, ingat kepada tempat mati Rasul, semua tu yang panggil mahbatul wahyu. Ingat kepada Al-Haramain adalah salah satu daripada ibadah, sebab merupakan tempat sumber kedatangan al-khair wal barakah kepada umat Islam seluruh dunia. Daripada Makkah Ummul Qura pergi kepada semua Al-Qura lah dunia ni. Mengalir gitu dunia. Jadi kita duduk bawah ni, tengok pada Ummul Qura ni sebagai ijlal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir sama. Nah, sebab apa kita duduk di Al-Qura fil alam kullu. Semua dunia ni yang panggil Al-Qura. Ibu yang ada anak, Makkah Ummul Qura. Ibu duduk Makkah. Pusat kita Makkah. Sebab tu kita jangan lawan Mekah.
Tak ada lawan Mekah. Nah, dia Mekah raya hari apa kita raya teruk. Iyalah, jangan duduk lawan. Duduk lawan mengluang kita tak kena. Kita duduk tanding. Rebakak waklana kita teruk. Iyalah, pusat duduk situ. Pusat. Jangan. Tengok anak bulan, tengok pergi. Nak tengok kalau duduk bergadah dengan Mekah, jangan. Kerana tak ada sejarah. Nah, duduk mengadap gadah dengan Mekah, tak ada sejarah. Nah, kerana itu umul qura. Nahnu qaryatun min qura al-alam. Kita ni satu qura. Satu qaryah daripada qura al-alam. Kita kena natba' umul qura. Nah, saya cakap-cakap dah pakat sains seluruh dunia dah. Pakat sains habis di negeri. Tapi apa-apa yang awak mula nak cari buku selalu. Na'udzubillah minasyaitan rajim. Na'udzubillah minasyaitan. Umul qura. Kita ni kunci dia. Terutama kalau hari Arafah. Allah, demo duduk pada Arafah kita ni duduk, tak ada tahu kat mana. Sebab hari bulan tak serupa dah. Bawa orang tak ada orang Arafah, kita baru duduk puasa. Kalau kita tengok sepa orang main bola duduk cia orang, orang main bola kemarin. Hari ni kita baru nak cia, tak kena. Puasa ni orang panggil duduk kong cia puasa. Hei umat Islam, ittaqullah. Takutlah kepada Allah ya umat Islam. Wattaquni ya ulil albab. Jangan duduk degil. Jangan duduk degil hei umat Islam. Jangan. Kita takut kepada Allah. Wa kerja apa berdasar pada as-sahl. Al-ara'. Nah, itulah mazhab semua a'immatul madzahib. A'immatul madzahib lah terbakar. Jangan duduk lawan Mekah. Nah, jangan duduk lawan Mekah. La ilaha illallah. Wattazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Insya-Allah dah. Hari ini kita pakat puasa belaka, esok kita pakat raya belaka. Nah, kita kena bersatu hari. Nah, kita sembahyang jemaah, hari jemaah seluruh dunia. Tapi waktu serupa tak? Tak serupa waktu. Mu sembahyang jemaah takah nejer ke sini. Aku sembahyang jemaah belum dah mu tak apa asah hari jemaah. Ada setengah kata orang dah mau dulu dah kita. Apa sembahyang jemaah? Kita dulu dah dia. Apa salahnya? Karena waktu suku, waktu nah suku. Waktu tari waktu. Hari tu bulan. Nah, hari tu bulan. Nah, la ilaha illallah. Lepas itu maka marilah kita tengok wujud betul hai umat Islam. Nah, lama dah kita jadi duk belawai. Nauzubillah minasyaitanir rajim. Hari ini kita puasa belaka puasa. Hari ini besar kalinya kita minta doa untuk apa dosa kita. Allahumma inna ala siyami yaumi arafata imanan wahtisaba waj'alna mimman ghufra lahu ma taqaddama min dhanbihi fi sanatayn al-madiyati wal muqbilah. Ceritanya wa'tik riqabana minan nar, wa'tik riqaba walidayna minan nar, walidina minan nar, wa'tik riqaba abnaina wa banatina wa zurriyatina wa zawjatina minan nar, wa'tik riqaba ajdadina wa jaddatina wa mashayikhina minan nar, wa'tik riqaba tullabana, tullabina wa talibatina wa ikhwanina wa akhawatina wa man ahabbana wa man nuhibbuhu minan nar. Allahumma atik riqaba al-muslimina al-muslimat minan nar, waj'alna jami'an utaqa'aka minan nar birahmatika ya arhamar rahim. Allahumma atik riqaba tullabina wa talibatina minan nar, atik riqaba man 'allamana wa man ta'allama minna minan nar birahmatika ya arham. Ya, kita berdoa semua. Waj'alna utaqa'aka minan nar. Nombor satu sekali doa hari ini, kita apa dosa? Merdeka daripada neraka. Dua perkara. Nak merdeka daripada neraka, kena apa dosa dulu? Barulah yang paling merdeka daripada api neraka. Sebab masuk neraka sebab apa? Sebab buku buku kita dosa masuk neraka. Buat tak ada dosa dah, cabutlah lah pada neraka. Ya Allah, kalau kami, kalau kamu tahu kata kami ahli neraka, maka sejak pada hari ini naklah kamu merdekakan kami ya Allah daripada api neraka. Kalau kamu tahu katanya ibu bapa kami pada ahli neraka, merdekakanlah daripada hari ini ya Allah daripada api neraka. Ya Allah, hari ini kamu merdeka banyak hamba-Mu. Wasuklah ibu bapa kami, wasuklah kami sendiri, wasuklah anak-anak kami semua, wasuklah isteri kami semua, wasuklah entok nenek moyang kami semua. Sia dia tak tahu kamu mana dulu. Sia dia. Tak reti macam mana orang dulu.
Tak erti makna, tak erti apa. Ya Allah, kesialah. Berdasar pada kamu, arhamar rahimin. Aku agak kamu untuk mendekakan mereka daripada api neraka. Ajdadana wa jaddatina, ya Allah. Minan nar, ya Allah. Wa masyaikhana. Orang mengajar kita, walau mengajar sepatah pun. Itu adalah aslun min usulina. Nah, merupakan rakyat. Kita kena gatal dengan bapa kita, dengan moyang kita dan untuk guru kita. Kau tu tu asah kita. Kalau kita putus dengan bapa kita, putus untuk guru, mana kata kita tak ada akal. Akal tunjang tak ada. Pohon kita tak subur. Tak subur tahu kalau orang putus dengan bapa, segi doa, segi buat baik. Putus dengan guru-guru mengajar dia. Akal dia tu salah. Pohon kayu tak ada akar, tak ada akar, tak ada akar tunjang, rakel tak ada. Mari pohon gapo-gapo sikit mula mudah terbalik, mudah rusak. Buah tak molek. Nah, bunga tak molek. Siapa nak pohon kayu hidup ya tu molek, jangan putus dengan akar. Akar kita ialah ibu bapa. Nah, akar kita ialah gapo dia? Guru-guru semua. Lepas tu tua hidup kita Allah. Tua hidup kita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan putus dengan Allah. Jangan putus dengan Rasul sebagai idol kepada hidup kita. Sallallahu alaihi wasallam sebagai qudwatu hayatina. Ibu bapa sebagai aslu hayatina. Nah, batu guru sebagai aslu ilmina au hayatina al-ilmiyah. Nah, maka kita jangan putus 2 3 4 buat tu. Nah, oleh itu maka marilah kita tunjangkan dia. Menunjangkan hidup kita pada hari ini. Nah, korek orang dalam kubur tu baik mari. Semak masuk dalam puak-puak hak nak mendekar pada api neraka hari ini. Masuk queue dapat mahkamah Allah Ta'ala hari ini. Nah, masuk queue. Nah, kita masuk queue dapat tenakan nak duit 5,000 tu Allah. Nyanyo tengok. Nah, masuk queue. Banyak sekelo masuk queue. Nah, nak duit 5,000 ya. Hak ni mendekar pada api neraka. Mari kita bakal masuk queue. Doa pada Allah Ta'ala. Wak kamera. Kamra ni ke doa lah. Nah, buat kamra, buat surat. Minta kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, atik raqabati minan nar. Wa atik riqaba walidayya minan nar. Wa ari bapa kita, wa ari ajdadina, jaddatina, wa masyaykhina. Wa mautana minan nar. Nah, apa tu? Wa atik riqaba awladina. Awlad tu lelaki perempuan kalau awlad lah. Tapi kalau kata banin tu lelaki, banak perempuan. Kalau kata awlad tu masuk lelaki perempuan lah. Nah, atik riqaba auladina minan nar, atik riqaba zaujatina, isteri-isteri kami minan nar. Nah, kita minta merdeka belaka. Insya-Allah daripada api neraka ya. Semua kita jangan lupa hari ini doa besar kali minta merdeka daripada api neraka. Baca Quran, minta doa. Baca Quran, minta doa. Hari ini kalau siapa tak khatam lagi, khatam hari ini. Ada apa juh lagi tak khatam? Khatam hari ini. Nah, pasal kerja lain banyak ada sikit kerja lain. Bila kerja lain, baca Quran, doa kepada Allah, ingat. Isikan gapa dia, puasa kita hari ini dengan berbagai-bagai zikrullah. Fa'akthiru fihinna. At-takbir wa tahlil. Wa tahmid. Wa tasbih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lillahi alhamd. Banyak, banyak tu insyaAllah dah. Nah, duduk rumah sendiri, banyak, jangan. Retina yata pun banyak. Bila-bila ada buat dapur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau nak buat dapur pun tak apa, tak salah. Tapi jangan lupa ada Tuhan dia. Nah, zikir banyak. Fa'aksiru fihinnal, apa dia? Al-takbir. Nah, al-tahlil. Tahlil la ilaha illallah. Takbir, Allahu Akbar. Tahmid, Alhamdulillah. Tasbih, Subhanallah. 2, 3, 4 tu je lah. Tuhan kena sekali kita baca. Nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lillahi alhamd, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Hari ini banyak sekali Nabi dan puak Nabi-Nabi dulu baca hari ini. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Banyak sekali itu. Kita banyakkan. Itu yang panggil tahlil dia panggil. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Nah, ana wan nabiyyun qabli. Nah, banyak baca dua ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih. Oleh itu maka kita banyak sepatu kita umat Muhammad
jalan nak pergi syurga tu Muhammad pipin dah, kita turut jalan dia sallallahu alaihi wasallam. Jangan duk uje tak serupa jalan dia. Dia baca lain, kita baca lain. Jangan. Lepas tu juga, Rabbana atina fid dunia hasanah banyak. Rabbana atina fid dunia hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tadi kita dengar berayat Quran. Wa minhum man yaqulu Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Masya Allah. Nah, mari kita pakai doa. Mudah-mudah doa Rabbana atina fid dunia hasanah. Tak ada apa ni. Banyakkan doa tu. Insya-Allah taala hari ni dah kita pakai-pakai bersungguh. Pakai jangan buat maksiat. Jangan makan, jangan minum. Tak boleh. Mereka orang uzur. Kalau orang uzur tak puasa, jangan makan tak apa puasa. Nah, kita makan sunyak. Kita usah duka cita kita tak boleh puasa. Ya Allah, aku ni uji aku mari bulan ni ke orang perempuan. Maka ya Allah, kalau aku tak mari bulan ni, hari ni aku nak puasa, insya-Allah boleh pahala puasa sepanjang hari puasa juga. Innamal amal bin niat. Nah, siapa-siapa niat nak puasa tapi terhalang, boleh pahala sepanjang hari puasa juga. Terhalang oleh maihir ke, nifas ke dan apakah ataupun tak rak. Nah, mengandung tak rak, kandung merosakkan anak. Ah, halangan semua tu orang mengandung. Nah, tak kena puasa lah kerana dia tu perlu bersara anak dia dalam perut dia, bas puasa kering menyebabkan anak rosak dan sebagainya. Maka tak ada gapa waktu tak sah puasa. Nah, tapi niat kalau aku taklah ni aku nak puasa, ya Allah mentahu hatiku, ya Allah aku beriman kepada agamamu dan beriman kepada kamu dan agamamu, beriman kepada ayat Allah dalam Quran semuanya gitu ya. InsyaAllah mudah-mudahan dua ayat ni dan kita sama-sama beriman dengan dia dan kita sama-sama berdoa kepada orang hujat. Tak banyak siapa tak berapa ratus ribu ya, siapa tak satu ribu tak siapa boleh jadi. Nah, sikit orang hujat tahun ni, orang duduk dalam Saudi sahaja. Nah, sama ada orang Saudi sendiri atau orang bukan Saudi hak duduk kerja dalam Saudi atau duduk belajar dan sebagainya, hak tak klik dibenarkan masuk buat haji dengan syarat-syarat tertentu. Banyak juga orang tak boleh buat syarat, tak boleh buat acara tu. Nak bayar duitnya, kena ada igamah cukup lekat, kena ada tu, ada ni, kena minta izin, kena pergi semak di tempat-tempat yang suruh semak. Tak ada, terserah, tak boleh. Nah, itu adalah peraturan yang cukup baik daripada negeri Saudi. Jazakumullahu anna kul khair. Mudah-mudahan dia dapat mengatur semalam, kata ujian. Hari ni ujian apa? Di ada Arafah. Maka masya-Allah tabarakallah. Itulah mudah-mudahan Tuhan cecuri rahmat kepada orang-orang wakil kita. Nah, wakil kita. Nah, kita nanti pakat cia dia, pakat doa kepada dia. Nah, Allahumma rzuq hujjajana nah al-hajjal mabrur waja'al hajjahum hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa du'aan mustajaba birahmatika ya arhamar rahim. Doa kepada dia. InsyaAllah kita doa ni, doa ni nombor satu. Doa kecap ke Tuhan. Nah, kita kecak tu banyak. Nah, sedikit kan kecak manusia. Banyak cakap dengan Allah. Zikir cakap dengan Allah, baca Quran cakap dengan Allah, doa cakap dengan Allah. Ada afdalul hayah ya bang. Afdalul a'malis salihah. Seafdal-afdal amal salih. Doa kepada Allah Taala. Doa bahasa apa? Doa bahasa Melayu tak apa. Tak boleh bahasa Arab, bahasa Melayu. Tak boleh bahasa Melayu, bahasa Siak. Doa boleh semua bahasa. Allah Taala faham semua bahasa. Allah Taala kau cai tuk bahasa insya-Allah Taala. Kau doa himak, doa ke kam apa dia pun ke Allah. Nah, insyaAllah pun ke Allah ni ingat. Allah fang pun ke manusia. Manusia ni kadang-kadang kau mai fang lah, kau pun Allah ni fang. Nah, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qariban ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah juklai kap rau percam nom rap arai ti rau tab rap arai ti rau khaw cak Allah SWT. Manut ni menjahat, pun kau kau mai fang. Nah, kacak tak ya tak sirengah manusia. Ya, dia orang uzur, manusia ni uzur. Nah, jadi Allah ya tak ada uzur. Mustahil Allah tak dengar doa kita. Batu kita tu doa sudah. Tiap-tiap doa tu kam tirau doa. Allah som rafang, laka som tak rap tu jang. Pian tawa, witi praong tak rap yang rai. Ramai acaru. Nah, kau mai pernah
samkan sekalinya Allah Ta'ala terima. Cara terima lah mana, kita tidak penting. Nah, terima nak wilayah dunia ke, wilayah mana ke, tak penting. InsyaAllah Ta'ala dah. أوصيكم إياه بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون أعتقنا الله إياكم من النار اللهم اجعلنا عتقاءك من النار اللهم اجعلنا جميعا عتقاءك من النار واجعل جميعنا جميع المستمعين والدارسين من هذا الصباح خاصة عتقاءك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان الله عز وجل عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.